Bisa lah. Mano. Tak lah benyo lagi. Liur lo. Berapa yo? Dah cak. Bisa orang pati. Bisa iya bi. Minum lagi. Minum lagi. Iya, belum lah dapat motor. Minum lagi. Dah lah nian. Habis-habis ya. Nah, dikit lagi. Habisin. Habisin. Emang enggak galak nian. Emang enggak galak nian. Enak enggak? Habis. Enak enggak? Ngomong tadi masem. Aku nih.